KPM. Salam sejahtera dan selamat petang. Anda sedang menonton Mahir di Dik TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven, selaku hos anda. Sebelum kita mula, saya nak ingatkan kepada anda semua untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan. Seperti memakai pelitup muka, pastikan anda kerap cuci tangan dengan menggunakan air dan juga sabun. Pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman dan apabila anda berada di tempat awam, pastikan jarak di antara satu sama lain tidak kurang daripada satu meter. Dan untuk hari ini, seperti yang anda nampak di belakang saya ini, ada botol air, ada bekas. Ha, memang subjek yang sangat menarik. Tetapi sebelum tu, apa kata kita tengok host profil cikgu pada hari ini. Jom! Hai. kita pada hari ini adalah Cikgu Idul. Hai Cikgu, selamat petang. Hai Syah, selamat cikgu selamat sihat, petang. Sihat, Alhamdulillah, sihat. Alright, sebelum kita mula, apa kata kita amalkan SOP, Ego? Okey. Seperti ah, sini, kita kena pakai lah jas pembas mikuman. Silakan, Cikgu. Alright. Ah, dan jarak di antara kita tu mestilah jaga, Ego. Tidak kurang daripada satu meter macam saya dengan Cikgu tu. Ah, nampak macam dua meter, satu setengah meter kan, Ego? Ah, satu poin lima ni. Ah, kan? ha, Okeylah, oleh kerana kita dah amalkan SOP, yeah. jadi kita buka pelitup muka kita, Ego. Jom, jom dan apabila kita buka pelitup muka pastikan simpan di simpan di tempat yang selamat seperti saya dengan cikgu ini, kita ada bekas khas Ah, macam cikgu ada bekas plastik, saya di sini ada bekas khas, eh? <tik> khas untuk simpan uh, pelitup muka. So Pastikan ah. jangan letak di tempat-tempat, jangan letak atas meja, atas lantai, atas kepala. Eh, jangan. Simpanlah di tempat yang selamat. Betul, Sean. Okey. Baiklah, cikgu. Sekarang dah nampak muka handsome cikgu. Boleh tak cikgu kenalkan diri cikgu lagi sekali? Okey. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Nama saya Idrul Nafis. Yeah. Uh, saya merupakan seorang guru tingkatan enam. Yeah. Uh, di Kolej Tingkatan Enam Badar Utama dan mengajar subjek fizik. Ya. Yeah. Oh, hmm. Okey, terima kasih cikgu. Macam saya nampak profil cikgu tu gambar cikgu hmm. kan dalam dalam orang apa ni? Kalau nampak cikgu uh in real life lagi handsome my eh, ego? Alamak, mua ya ke? Kan cikgu pula uh, pelajar tingkatan 6 ego bukan, ha? ya, bukan. Eh, bukan, bukan ah? Ya okey bukan, bukan bukan Nampak macam tingkatan 6 tapi kan? bukan. ah okey okey. Okey cikgu saya nak tanya untuk hari ni kita sebenarnya akan belajar subjek apa ego? Okey hari ni Sean kita yeah. nak belajar subjek uh, fizik dan juga ada penerapan subjek sains di sini. Ah okey ah. okey. Saya nampak macam ada botol air dekat sini betul, ada bekas ni ni untuk apa ego? Ah okey ah, ini untuk aktiviti yang akan kita lakukan tadi lah okay. sebentar saja lagi kan okey okay. tapi yeah. sebelum tu Sean yeah. tadi semasa cikgu datang ke sini Aha. cikgu ada terima satu keping sampu surat oh ha. duit raya cikgu ha. tak tahu lah besar? kalau besar-besar macam ni ha. duit raya ke tak ha. yeah. okey jadi uh, cikgu nak minta bantuan Sean lah ha. untuk membacakan apakah isi kandungan uh, dalam sampu surat ini boleh ke Sean ah ha. boleh cikgu okay. boleh okay. cikgu okey jadi cikgu letakkan di sini okey terima kasih cikgu okay. silakan Sean bacakan okey saya bacakan ya eh, cikgu boleh saya silakan ni. oh cikgu Ni macam surat cinta ni ego. Ah, oh, bukan nak lah. bukan panjang bukan. karangan ke apa tu? Ah ni, saya bacakanlah ego. Boleh. Okay. Silakan. Artinya, hi Cikgu Idril dan Sean. Nama saya Encik Hanizan dan saya tinggal di sebuah rumah teres dua tingkat. Oh, Saya okay. mengalami masalah pancuran air di bilik air yang perlahan. Mm -hmm. Uh, saya pernah berbincang dengan jiran di kawasan kejiranan yang sama mm -hmm. dan mendapati jiran saya juga mengalami masalah yang sama. Oh, saya alamak. ingin meminta pandangan cikgu dan juga uh, Ifan uh, sorry dan juga saya uh, Sean uh, supaya masalah ini dapat diselesaikan dengan segera. Bantulah saya. Terima kasih cikgu dan Sean. Uh. itulah dia uh, so daripada uh, Encik Hanizan, Hanizan ya Hanizan. dan dilampirkan ha. juga gambar itu. Eh, Ay, gambar apa tu? Ah. Oh. Saya pun tak pasti. Oh, inilah masalah oh. air dia, Sean. Aha. Katanya Encik Hanizan ada masalah air kan dekat ya. rumah dia. Dan Aha. dia juga turut sertakan Uh, satu gambar di mana gambar ini adalah gambar pancuran air di rumah dia. Ya, cikgu. Nampak okay. macam lemah, cikgu. Dia Alamak. macam menitis. Sikit je air ha. yang keluar dari dekat Susah situ. Susah kan, depan. Encik ha. nak mandi. Kalau dia mandi tu mungkin dua jam lah baru siap. Dua jam. Macam dua hari, cikgu. <laughs> <laughs> kan? Ha. ha. Jadi Sean, kita yeah. nak bantu ke tak Cik Hanizan ni? Saya rasa kena bantulah ego sebab Aa. masalah yang sama saya pun hadapi dekat rumah saya ego. Okey, jadi Mungkin kalau enggak. kita nak kena bantu dia, yeah. jadi kita kena buatlah aktiviti. Ah, ha. ha. itulah aktiviti yang kita akan buat hari ni tu. Ya, yeah. dah kena sangatlah dengan kita punya tajuk pada hari ni Sean. Okey, ha. baiklah nah, seluruh tak kita... apa tajuk yeah. dia. Ha tak tajuk dia tak pasti sangat juga. apa tajuk dia okey ada kaitan dengan tekanan dalam cecair ah okey dalam, dalam cecair, cecair. ya oh, kita okay. nak meneroka dan juga mengkaji ya. apakah faktor yang mengganggu ataupun yang mempengaruhi tekanan oh hmm, okey baiklah seterusnya baik, baik, baik. akan ya. membantu encik Hanizan ini ya betul okeylah baiklah sebelum hmm? kita uh, pergi dengan lebih mendalam lagi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Mahir di TV KPM

Lam, Ellen Cin -cin Cin -cin Selama sejahtera. saya Alan Jun Junho, saya Chen Chenyin. Dari SJK Chung Hua kalau jipau ini mau jatuh. Selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Didek TV KPM. Didek TV KPM. Kembali semula menonton Mahir di Dik TV KPM bersama dengan saya, Sean Simon dan juga Cikgu Ido. Baiklah, untuk hari ini adalah subjek uh, untuk menengah atas, STEM at Studio, Sains dan Fizik untuk topik ataupun tajuknya adalah tekanan dalam air. Okay, tetapi sebelum tu saya nak bagi tahu kepada anda semua apa yang berlangsung sekarang adalah kempen sempena sambutan Hari Guru setiap tahun tu adalah pada 16 Mei kan cikgu mm, okey dan uh, untuk itu kami telah pun menerima banyak kad ikeman khas untuk cikgu semua okey saya akan pilih salah satu kad yang terdapat dalam bakul ni ah uh, di sini lah, nampaknya ho oh, memang cantiklah kad ni uh, ada letak sport science english science Your rule dan dekat bawah sini adalah hashtag terima kasih cikgu. Dan tema untuk tahun ni adalah sama seperti tahun lepas iaitu berguru demi ilmu bina generasi baru. Okey, saya akan buka kad ni. Ah, uh, wow! Pop-up card. Okey, Happy Teachers Day. Ada uh, kat atas ni lah, macam ada meja, A+, oh ada laptop, Google Meet. Dan ada message kat sini. Most of us uh, end up with no more than 5 or 6 people who remember us. Teachers have thousands of people who remember them for the for the rest of their lives. And this is uh, ini daripada Andy. Kalau tak silap saya lah. Okay, tulisannya Andy. Okay, terima kasih Andy dan juga saya ingin mengambil kesempatan ini untuk ber berterima kasih kepada semua cikgu di luar sana atas ah uh, jasa dan juga pengobatan cikgu dalam mendidik kita semua Kasih cikgu ah kasih cikgu okey sama-sama <laughs> okey baiklah cikgu jom kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini okey okey jom kita teruskan ya, ya cikgu okey uh, tadi di uh, awal siaran tadi kan ya. uh, semasa kita baru saja bermula kita dah pun uh, menerima satu masalah daripada Encik Hanizan tadi ya, betul. Uh, tetapi kita belum lagi membuat sebarang aktiviti ah betul kan? ya uh, jadi di uh, segmen inilah mm. kita nak buat satu aktiviti ya. di mana kita nak mengkaji Sean. Yeah. Kita nak mengkaji ataupun meneroka uh -huh. apakah kesan uh, kedalaman terhadap tekanan cecair. Ah, okey. baik cikgu. baik-baik. Okey, kenapa kita nak buat aktiviti ni, Sean? Yeah. Uh, sebab kan kita nak tahu apa sebenarnya masalah Encik Anissa ni kan ah, katanya kan. di rumahnya. Uh, pancuran air dekat rumah dia ah yeah. uh, pelahan. Uh -huh. okay, jadi kita nak tahu uh, apakah faktor yang mempengaruhi tekanan. Yeah. Okay, jadi untuk aktiviti kita yang pertama ini Sean, yeah. okey cikgu ada satu bekas, yeah. Okay, so ini adalah bekas air okay. dan ini pula adalah uh, botol minuman. Ya yeah, cikgu. Okay, uh, botol minuman uh -huh. uh, tapi uh, Sean tengok warna dia warna Ah uh, warna, warna hijau, warna hijau. Ni air kolam cikgu okay. bukan? Ah uh, bukan, oh, oh, okay, okay. okay. uh, bukan air kolam. Okay, ah, uh, bukan air kolam ni, bukan pula uh, bukan juga air pandan. Ah uh, bukan. Uh, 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 nampak uh, je macam warna uh, hijau kan? Uh, uh, okay, sebenarnya cikgu letakkan pewarna sedikit. Ya. Ah yeah. uh, supaya dia boleh kita nampak uh, pancuran air yang kita nak buat nanti. Oh, uh, okay, okay, okay. Jadi ayo. dekat yeah. sini Sean, yeah. Okay, botol minuman ini telah pun diisikan dengan air. Yeah. Okay, dan air ini berwarna hijau yeah. dan di tepi ini, okay, cikgu dah pun uh, tebukkan lubang. Oh ada lubang cikgu? Ya lubang. Oh, okey ada satu, aa, dua, aa. tiga lubang. Ada ayo. tiga lubang dekat yeah. sini. Okey, 1, dua dan juga tiga dekat sini. Yeah, okey. sengaja cikgu tebukkan lubang ini dan cikgu letakkan aa, cellophane tape lah. Okey, kenapa okay. cikgu letakkan ni? Kalau tak nanti air keluarlah kan. Ah, semasa isikan botol kan. yeah. aa, jadi kita kena letakkan cellophane tape ni supaya air da dalam ni dapat dikekalkan. Okey, okey. Okay. Jadi kan tadi kita nak kaji apakah kesan aa, apa aa, kedalaman terhadap yeah. tekanan cecair. Ah, okay, okay. ini cikgu. adalah tekanan cecair. Jadi cikgu perlukan bantuan Sean lah Sean. Okey cikgu, ya. Yeah. Boleh ke? Ah, uh, bergantung pada apa yang cikgu nak saya buat ah, Susah ni. Oh, susah ke? Susah. Okay, tak apa, saya saja membantu cikgu. <laughs> Okey, ah, uh, ini cikgu letakkan di sini. Yeah, okay. cikgu. cikgu. perlukan bantuan Sean. Yeah. Okey, untuk mengambil marker pen di situ. Yang ini cikgu. Okey, okay. ah, yang okay. itu. Okey, okay. dan labelkan yeah. uh, di atas uh, apa bekas minuman itu yeah. ataupun botol minuman itu satu, dua dan tiga ataupun A B dengan C pun A, dengan C. boleh. A B dengan C. X XYZ pun boleh kot? Boleh. Tak apalah saya buat ABC lah ego. Ha, ABC lah senang Di eh? sebelah lubangnya ego. Di sebelah lubang itu. Okey, ha, ha yeah, boleh betul. nampaklah saya buat tebal sikitlah ego. Yeah. A B ha. Sebab apa aktiviti juga. ini kita jalankan. Okay, penonton di rumah pun kalau kita nampak uh, aktiviti ini dijalankan sebenarnya adalah untuk kita mengkaji lah kesan kedalaman uh, terhadap tekanan cecair. Okey, cikgu. Okay. Saya tunjukkan kepada mereka yang ada di rumah lah. Ha. Ha. nampak walaupun warna hijau mungkin boleh nampak lah cikgu. Betul. Okey, okay, mungkin boleh nampak hijau dia mungkin agak pekat sikit ha. lah kan. Saya cikgu. terletak banyak sikit kan hey, pewarna. Tak, tak, apa okay. lah yang, ha, tapi saya kita saya tunjukkan tahulah. lah yang paling atas tu A mana A tu. Ah, ha, Paling atas tu okay. A, B, dan juga yang bawah tu C. Okey, yang paling atas tu A ah, ya. Cikgu. A, B dengan C. C. Ya. Yeah. Okey, maksudnya uh, yang paling dalam sekali tu yang mana? Ah uh, yang C cikgu. Yang C yang paling dalam. Ah yeah. okey, yang yang kedua terdalam tu ataupun yang paling rendah sedikit kedalaman dia adalah adalah B. B. Ya. Yeah. Pastu diikuti dengan A. A. Okey, jadi seterusnya Sean, yeah, Okay. boleh serahkan botol minuman okay, itu tu. cikgu. cikgu. Okey. sekarang ini cikgu akan buka botol minuman ini. Uh -huh oke okay, bukan untuk minum ya kita oh. belum lagi berbuka puasa ni. Oh okeylah kan. Okey letakkan dulu di sini. Ya cikgu. Okey dan seterusnya Sean, ya. cikgu perlukan bantuan Sean sekali lagi. Ya cikgu. Okey untuk melihat Aha. pancuran air yang keluar daripada botol minuman ini. Okey cikgu. Okey boleh ke? Ya boleh. Alright, sedia? Sekarang cikgu. Okey. Ha okay. ah. Ui, memerhati ha, betul ini ni. Fokus, <laughs> fokus sangat ni. Okey. Okey. Jap tapi tak uh, kena buka sikit. saya tu. Tak ya, kenalah. lah. Dia, lah. Uh, okay, okay. dia dia akan terpancut keluar di dalam uh, apa bekas yang telah cikgu sediakan ini. Okey cikgu. Okey. Uh, ketat sedikit dia punya apa? Ah uh, silver tape ni. Okey tak apa. Alright. Alright. Okey, sedia. Okey cikgu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alright. Okey. Tak sampai dah. Oh. Okey. Okey, Sean. Okey. Alright, apa pemerhatian Sean daripada aktiviti ini Sean? Uh, saya nampak cikgu nak okey, cikgu nak yang saya pun tak pasti. Okey, so that means uh, apa yang saya nampak tu, Aha. pancutan air ego yang Aha. paling jauh ego. Yang paling jauh sekali. Yang mana ya. satu? A, B atau C? Kan tadi kan kita dah ada label kan? Ya. A, B dengan C yang pancutan air yang paling jauh sekali yang mana satu? Uh, daripada yang apa Insya yang saya nampak, nampak ma tadi macam A eh, tapi nampak macam C juga jauh ego sebab aa, dia agak laju saya so tak dia agak laju aa, sikit aa, kan okey sebenarnya ha yeah. tontonan perempuan ah penonton di rumah dan juga Sean juga eh yeah. okey bahagian yang paling bawah itu ha. adalah bahagian yang paling jauh sekali pancutan oh, air dia macam tadi Ego. ya yeah, ha. macam yang kita tengok tadi kan yeah. okey kalau boleh cikgu Uh, ambil kembali okey dekat yeah. sini yeah. right ha uh, kat sini kan ada lubang ni kan A, B dengan C tadi yang yeah, telah pun kita labelkan pancutan yeah. air yang paling jauh sekali adalah di bahagian bawah ini ah okey okay, okay. ha uh, jadi uh, kita tahulah kedalaman uh, yang paling besar sekali ataupun yeah. yang paling uh, apa dalam yeah. okey akan menyebabkan uh, tekanan yang paling besar oh ah betul hmm. lah ego sebab saya kalau dalam pengalaman saya ego ya yeah, saya masa dulu lah, dua tahun lepas lah, sebelum PKP ayo, mm -hmm. saya suka berenang. Dan ah. saya suka pergi ke dasar kolam renang itu. Ah. Apabila saya ke bawah itu semakin dalam, saya rasa macam ada tekanan dekat telinga saya je. Ui, bingit ah, dekat atas betul ada, rasa da, kan dekat, dekat telinga tu, terasa, tu eh. kan. Ah, ya. Yeah. Ah, betul betul. So, Tapi maknanya... pandai lah Sean berenang ah. sampai ah, ke dalam. Ada Dia empat kaki je ayo. Tapi oh. saya letak ke bawah macam tulah. Kalau saya uh. memang ke atas je. Ah, ke atas. Okay, tak pandai ke saya ah. ke bawah sebab tekanan dekat bawah tu sangat tinggi. Ah, Jadi saya tak biasa ke okay, uh, ruang udara ataupun uh, di telinga saya ni okay. tak dapat tahan tekanan yang berada ketika di bawah. Ah oh, nah. okey okey. Okay. Jadi okey apa konsep yang kita baru belajar ni Sean? Okey sebenarnya yeah. okey konsep ini uh, disebabkan kita buat STEM at Studio kan pada yeah. hari ini. Uh -huh. Jadi sebenarnya kita nak aplikasikan konsep lah di mana uh. tekanan yang dihasilkan tadi mengikut kedalaman. Ah okey ah. maknanya lagi dalam semakin mendalam ataupun lagi semakin bertambah semakin dalaman. bertambah kedalamannya semakin tinggi yeah. tekanan dia cikgu. betul oh, okey okay. okay. nak yeah. seterusnya Sean yeah. okey kita kan nak mau bantu encik Hanizan tadi ya yeah, betul jadi kita nak uh, buat sedikit lakaran ah, oh, boleh okey okay. boleh cikgu okey so uh, cikgu ambil marker pen atau yeah. oh marker pen dah pun ada di sana okey okay. Uh, oh, cikgu, cikgu nak berikan saya, ah, okay. saya ke sana boleh yeah. ke boleh cikgu selesa saya ke sana ya okey cikgu alright okey Sean Okey, di uh, whiteboard ini memang kosong saja. kan? Okey, okay. yeah. kita nak buat sedikit lakaran uh, supaya masalah Encik Hanizan tadi dapat diatasi. Okey, okay. jadi uh, untuk masalah Encik Hanizan ini yeah. dia kata pancuran air dia lemah ataupun dia tekanan dia tidak terlalu besar kan? Yeah, Okey, jadi kita perlukan sistem perpaipan ataupun sistem bekalan air di rumah dua tingkat ataupun uh, di rumah teres lah dua ya, tingkat uh, di rumah Encik Hanizan tadi. Okay, jadi kita akan mulakan Sean ya. okay, dengan bekalan air. Jadi cikgu akan letakkan ini adalah bekalan air. Ah, okay. Right, okay. Yeah. Ini adalah bekalan air di mana dalam bekalan air ini, soal, yeah. okay, uh, dia ada banyaklah eh, okay. air cikgu lukislah lah, yeah. okay, uh, cikgu ni tak pandai melukis yeah, tapi tak apa, cikgu. bolehlah tu, okay. Kita lah, kan harap penonton jago. di rumah pun <laughs> boleh faham okay, lukisan cikgu ni, yeah. okay. Dan uh, disebabkan rumah cik Hanizan ini adalah rumah dua tingkat, yeah. jadi kita perlukan dua bekas lah, Aa. betul okay. kan? Kalau yeah, kita betul. nak buat satu model, Aa. okay, jadi kita perlukan dua bekas, okay. okay. Uh, jadi dua bekas, cikgu lukiskan macam ni right okey so ini adalah tingkat satu yeah. right uh, sorry ini adalah tingkat dua, tingkat dua. ini adalah tingkat satu lah. Ah, ground ialah. floor so, dia. dia dari bawah kan ya yeah. okey okay. so ini adalah bawah yang ini pula adalah atas okey right okey seterusnya shot Okay, kita dah ada rumah teres Encik Hanizan tadi ya, dan cik kita cik. juga ada bekalan air. Ya. Okay, selalunya dekat rumah kan Sean. Ya. Apa ataupun bagaimana air tersebut boleh dibekalkan uh, kepada uh, ketika kita berada di tingkat dua dan ketika berada di bawah uh, kita gunakan melalui apa? Melalui pipe melalui pipe. Betul. Ha. Oh, betul. Okey, okay, okay yeah. betul. <laughs> betul. Melalui pipe. Okay, jadi yeah. kita perlukan pipe kan? Ya, yeah, cikgu. Okey, jadi kita perlukan pipe. Pipe tersebut nak sambung dekat mana ni, Sean? Uh, so sekarang kita berada di tingkat 2 itu. Ah, katakan dekat sini lah, eh. Yeah. Sean berada dekat ah, sini. Ah, ya, betul lah. Ya. Okay. Ya, ada rambut, ha. Dia. Okay, betul lah. Okey, betul Tak ada, tak ada. Apa ni? Air dekat <laughs> situ kan? Ah, air pun tak ada. Uh, okay, jadi so macam manis, mana ni, Sean? So pipe tu kena pergi ke atas, saya eh, tu. Pipe kena pergi ke atas. Yeah. Jadi untuk air daripada sumber air ini yeah. mengalir ke atas ataupun dapat dibekalkan ke bahagian atas yeah. apa yang perlu kita lakukan um, kita perlu letak apa Sean? Uh, perlu letak pipe di bahagian atas ah okey kalau kita letakkan pipe bahagian atas okay. perlu disambungkan ke bawah ah, dan yeah. okay untuk dekat sini Sean, okay. cikgu nak bagi cadangan yeah. supaya kita gunakan pam air oh ah, pam So, air. kat sini ada okay. pam air. Ya cikgu. Okay. kalau ada pam air, apa yang pam air ini akan lakukan adalah dia akan mengepam air daripada sumber uh, air yang kita ada ni. Ya. Okey. Dan uh, kita gunakan pam air ini juga untuk membekalkan air ke dalam tangki. Oh. Kan? oh kalau ini kalau kat oh, sini ini belum tangki lagi. Oh, oh, belum okay, lagi betul, tangki betul, betul. sebab ya. ini kan tadi sumber air, ya, cikgu betul. cakap Tampil tadi. Okey, so air ini lah. adalah sumber Air. Okay. Jadi kalau contoh dekat rumah, uh -huh. apa, uh, sumber air ini boleh datangnya daripada syarikat bekalan air lah. Uh -huh, yeah. Kan syarikat bekalan air akan membekalkan sumber air kepada yeah. kita. Okey. Okey. Jadi untuk mengepam uh, air ini uh -huh. kepada kawasan kediaman ataupun rumah teras Encik Hanizan tadi, uh -huh. ke dalam tangki kan? Yeah. Okay. Jadi cikgu nak tanya Sean, uh -huh. tangki sesuai kita letak dekat mana? Oh tangki biasanya tak ada dekat lantai. Cikgu biasanya dekat uh -huh. atas, atas apa ni dekat. Dekat bumbung sana. Dekat itu. bumbung. Ha, Okey, yeah. jadi cikgu lukiskanlah. Eh. ya. Yeah. Bumbung dekat sini. Okey. Okay. okay. Ha, so bumbung dia okay. macam oh. inilah. Okey. Okey, so kedudukan tangki dia berada dekat atas. Ah, ha, dekat atas. Okey, dan macam mana nak hubungkan air tadi daripada sumber air kepada tangki? Ha, gunakan pipe kan gunakan tadi kan? ah, ya, ha, ya. Tadi kan Syam bagi tahu gunakan pipe. Jadi cikgu gunakan pipe lah. So okay. ini adalah pipe air. Okey. Alright. Okey, pipe dah ada. Dan seterusnya macam mana pula nak alirkan daripada uh, tangki ke tingkat dua dan juga ke bahagian bawah ini. Saya rasa dengan pipe juga lah. pipe pempipe ah, juga lah kan. Ya, ya, ya. Ya, jadi kita supplykan sini satu, sini satu. Ah, okay, so okay. ini adalah pipe. Dia. Ya. Okay. So, kita dah kita punya model ni dah sebenarnya dah cukup lengkap dah oh, untuk okay. menghasilkan tekanan air yang cukup bagus kepada okay. Encik Hanizan. Sebab Encik Hanizan tadi, tuan-tuan dan puan-puan, okay, yeah. penonton di rumah dan juga Sean, uh, Encik Hanizan berada di rumah teres dua tingkat. kan? Jadi, yeah. uh, dia perlukan pipe air dan juga tangki yang besar lah berada di ha. dekat atas. Okay. okay. jadi, dekat sini, Sean, yeah, okay, sedikit highlight lah. Eh. Jadi, yeah. cikgu nak highlightkan apakah saiz pipe yang sesuai. Eh. So, saiz pipe, kalau uh, kita tengok faktor-faktor uh, dia, Okay, yeah. Ataupun dia punya karakteristik lah, eh, kalau oh. kita boleh kata okay, karakteristik uh, atau faktor saiz pipe yang pertama. Yeah. Okay, pipe yang perlu dihasilkan atau yang perlu digunakan adalah pipe yang dalam uh, sederhana lah dia punya saiz dia. Okay. okay. tidak terlalu besar dan juga tidak terlalu kecil. Kenapa? Kalau terlalu kecil macam mana? Okay, kalau terlalu kecil, yeah. mungkin pressure ataupun tekanan yang dihasilkan daripada sumber yeah. air ini terlalu besar. Jadi pipe uh -huh. kita akan senang Pecah. pecah. Oh, oh tidak ah, kan. Okay. Okay, yeah, nah, yeah, jadi yeah. tak naklah pipe tu pecah kan. Yeah, lah. okay, Tapi kalau terlalu pertama. besar talu besar pecah, uh, dia tak pecah yeah. tetapi tekanan itu akan jadi rendah pula ha. nanti. Oh nanti tak sampai memang pula. Tak sampai ha. ah, okay. ataupun kurang sesuai lah sebab yeah. usage ataupun penggunaan oleh Encik Ahnizan ini tidaklah terlalu besar. Yeah. Kan? Melainkan yeah. kalau dia tinggal di Pangsapuri misalnya mm -hmm. jadi dia perlukan a uh, pipe uh, dan juga tangki yang lebih besar. Okey, cikgu. Kan? Okay. okay. Jadi itu yang, yang pertama. Yeah. Okey, cikgu letak di sini eh. Ya. Okey, cikgu. Okay yang kedua adalah saiz tangki air. Ah. Saiz tangki air yang kita letakkan di atas ini kan ya. right Saiz tangki air yang macam mana ya uh, apa ni Sean? kita nak gunakan saya rasa sesuai untuk kalau rumah kediaman kalau ya, kediaman dua tingkatlah ah kediaman dua tingkat ni ha. dia tidaklah terlalu besar dan ha, juga ya. tak adalah terlalu kecil kan ya, betul. Ya, ha. kalau terlalu besar pun uh, nanti Uh, penggunaan dia tak dapat digunakan sepenuhnya Dan yeah, kalau terlalu kecil pula uh, uh, Kurang sesuai kan Betul, nanti air cepat habis Lepas yeah. tu kena tunggu pula Untuk tangki untuk mengisi Lepas tu baru kita boleh mandi Ya, yeah, betul pula, ha, ego. Jadi ini faktor yang kedua lah. Uh, yeah. okay, faktor yang ketiga pula Kedudukan tangki air ah. Kalau kita perhatikan kedudukan tangki air Tadi Sean nak letak kedudukan tangki air tu di atas yeah. okay, Kenapa Sean tak nak letak kat bawah? Uh, eh... Sebenarnya boleh juga kan aku letak bawah kat Boleh ke? Ah, okey, sebenarnya boleh je. Oh, boleh. Tetapi ha. yeah. tekanan yang akan dihasilkan adalah sangat rendah. Ha. Kata tadi kita buat aktiviti tadi kan? Ah ya yeah, cikgu. Di mana dia yeah. dipengaruhi oleh kedalaman. Jadi yeah. kalau kita letakkan di atas, yeah. okey, tekanan yang akan dihasilkan adalah lebih besar. Oh okey. Okay. Kalau... Dan faktor ha. kita yang terakhir ya eh. Okey, penggunaan pam air. Ah. Ha. Kan? So kita gunakan pam air ini untuk mengepam yeah. air daripada sumber air ke kawasan kediaman dan juga ke dalam tangki. Ah, okay, okay, lah. okay, dengan adanya penggunaan pam air ini, yeah. jadi uh, air tersebut Uh, dapat dialirkan ke dalam tangki dengan uh, baiklah okay. dan juga dapat dikumpulkan. Maknanya cikgu, kalau kita menggunakan uh, pengepam air itu ataupun uh, pam air, cikgu, mm -hmm. kalau kita letak tangki dekat bawah dan juga gunakan pam pun boleh juga kan? Boleh juga. Boleh, tapi okay. hanya kalau kita boleh, boleh kurangkan penggunaan pam tu boleh juga kan? Ha -ha. Kalau kita letak ke atas tak payah nak guna pam air. Ha, -ha. betul. Ha -ha. Sebab ha -ha. ha -ha. kan hari ini kita nak bina satu model model yang kita namakan adalah model Water for Life. Water for Life. Yes exactly. Oh. Ha. Jadi okay. Dengan model yang kita akan hasilkan ini ya. uh, dapat uh, membantu encik Hanizan ya. uh, dalam uh, mengatasi masalah tekanan air yang rendah di rumah dia. Okey okay, hmm. okay, okey okey. Okeylah sebelum kita membina model tersebut apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke majlis di DDB TV KPM. him Kembali semula menonton Maher di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Sivan dan juga Cikgu Idul. Okey, sebelum yeah, ni kita know. dah buat lakaran Cikgu untuk model yang kita akan bina hmm, sekarang Cikgu. Betul. Igu? Okay, silakan okay. Cikgu. Ha, jadi tadi kita dah pun siapkan lakaran uh, secara 2D lah ataupun 2 dimension ya. Yeah. Jadi kita boleh perhatikan dekat situ Sean. Yeah. Okay, bermula daripada sumber air yeah. uh, di mana dalam sumber air tersebut kita memerlukan pam air kan? Ya yeah, betul Cikgu. Okey, uh, jadi kita perlukan pam air dan yeah. kita perlukan pipe juga. Ya yeah, betul. Untuk menghubung Mungkin air daripada pam air tersebut dan masuk ke dalam tangki. Ah, okey. dan dalam masa yang sama kita kan ada dua tingkat kan? Ah, tingkat satu kan? dan juga tingkat dua ataupun ground floor tu. Yeah. Jadi uh, untuk model yang akan kita hasilkan pada hari ini juga, yeah. Sean, uh, model dia adalah model dua tingkat lah. Oh. Sesuai dengan masalah kita akan bina rumah ego bukanlah lebih kuranglah okey lebih kurang okey okay. okay. uh, sebab uh, dekat sini Sean yeah. okey ini ada ada beberapa bekas makanan eh? kan okay. boleh cikgu tunjukkan uh, dan ini juga adalah uh, airlah eh? ya yeah. uh, yang mana cikgu dah masukkan di dalam bekas okey uh, untuk memudahkan kita mendapat sumber air yeah. okey jadi, uh, okay? uh, eh? okay. okay. uh, jadi kita akan mulakan dengan sumber air tadi okey mungkin blok sikit eh okey jadi kita akan mulakan dengan sumber air Uh, Bayangkan Sean, yeah. ini adalah uh, air yang dibekalkan oleh syarikat bekalan air Okey okay. yeah. So syarikat bekalan air akan membekalkan uh, air banyak air ini Okey Cukup ke Sean? Um, saya rasa macam tak cukup uh, Macam tak room. cukup ah, je kan Jadi yeah. ah, sebab itulah kita sediakan ah, botol air ini Sebab yeah. nanti kita nak masukkan dalam ni. Ah, Okey okay. Dan seterusnya Sean, yeah. di atas meja cikgu ni yeah. Okey, kalau Sean dapat perhatikan Cikgu yeah. ada hot glue gun Okey okay. Dan ah, cikgu ada tube Okey, so ah, tube okay. dekat sini, okay. uh, yang ini bertindak ataupun berfungsi sebagai uh, kita ah. punya pipe air tadi. Ah okay, tadi. Yeah. okay, yeah, okay yeah. sebab tadi kan kita memerlukan pipe air. Yeah, betul. Jadi pipe air ini akan dihubungkan ke ke dalam uh, sumber air ini okay. untuk dimasukkan ke dalam tangki nanti. Ah baik-baik. Okay, ah, okay. baik. Jadi seterusnya cikgu ada pewarna. okay, pewarna yang cikgu guna kat sini pewarna warna hijau. Yeah, okay, okay uh, tapi uh, cikgu dah masukkan siap-siap okay, dah masukkan ah, dah. Dah masukkan siap-siap dah, siap -siap dah oh, tadi. Okay, okay. okay, sebab apa takut nanti tertumpah ke, yeah, kan. cantik-cantik baju Sean. Ah, kan. hari ini ah. terkena pula baju. Ah, kan. saya ah, ah. Nak, -nak <laughs> raya ni. <laughs> okay, yeah. ah, seterusnya kita ada ah, double sided tape ataupun ah, apa pita pelekat ah, dengan dua dua, dua hala ini. lah Ya. Mahala, yeah. Okay, ah, jadi pita pelekat ini, yeah. pita pelekat dan juga barang-barang lain. Okay, yeah. Contoh yeah. macam ah, gunting, okay, pisau dan sebagainya. Okay, baik. Okay. Jadi ini adalah peralatan asas yang cikgu perlukan. Okey. Okey, ah yeah. yang ini pula adalah ah uh, plastisin. Okay, ha. kenapa cikgu perlukan plastisin? Yeah. Uh, mungkin kita nak menutup rongga-rongga uh, ataupun ruang kosong nanti okay. yang mana akan ada water oh, leakage kan? Ah ha, tak bocolah. Ah ha, supaya kan? tak bocor lah nanti. Ha. Ha. Kan? Yeah. Okey, jadi kita akan mulakan dengan sumber air kita. Okey. Okey, dan di sini Sean. Ya. Yeah ini cikgu ambil di sini. Nak, nanti nak bungkus makanan ke cikgu? Ah nak tak tapau nantilah ah, nak nah, berbuka puasa. Okey. <laughs> <laughs> okay. okay. Ah, ini pula adalah bekas makanan ah. disebabkan rumah Cik Aniza adalah rumah teres dua tingkat kan? Yeah. Jadi rumah teres dua tingkat ini kita perlukan dua lah Ya, eh okay, dua bekas makanan. Oh, okey. So, saya dah nampak cikgu dah buat dah ada dah ada perpaipan dalam dalam yeah, Ya, dah ada dulu. dah sistem perpaipan dekat dalam ni. Bukanlah yeah. sistem sangat. Uh, sure, okey, yeah. okay, apa yang cikgu lakukan? Yeah. adalah cikgu buat uh, lubang dekat dalam ni. Okey, okay, buat lubang yeah. dan cikgu sambungkan yeah. uh, dengan menggunakan tiub ini. Okay. Aa, okay. Dengan menggunakan tube ataupun uh, pipe lah okay, okay, ya, uh, supaya pipe tersebut boleh dialirkan kepada tingkat yang pertama ini okay. Okay, uh, dan juga di bahagian bawah. Okay. Okay. Dan dalam ni juga Sean kalau Sean boleh perhatikan yeah? ada bekas makanan yang cikgu Aa, letakkan. So dalam bekas besar ada bekas kecil pula? Bekas cikgu? kecil yeah. okay, uh, dan dalam uh, model Water for Life ni juga yeah. okay, ada di, di bahagian atas eh, ada juga bekas makanan yang cikgu letakkan. Ah ya. Yeah. Ah, okay. kalau Sean boleh perhatikan dekat ah. situ kalau kamera boleh uh, zoom in sikit okey ah, dekat sini eh. So ada uh, bekas makanan di dalam bekas yang besar ah. ini. Okey, rasional bekas. dia, Shah. Kenapa ya, cikgu ya. letakkan bekas satu lagi tu? Ya. Okey, sebab kita nak tengok uh, sama ada aliran air tersebut boleh dikumpulkan di tingkat yang pertama dan juga bawah ini ataupun tidak. Okey, okey. Okay, right uh, yeah. jadi tak naklah kita apa memenuhi ruang yang ada dalam bekas uh, ini. Kalau penuh pun dia akan ambil masa juga sebab besar yeah, sangat ya. Betul. Okeylah okay, yeah. kalau tak nanti dia akan mengambil masa, kan? Okay, uh, yeah. Jadi kita letakkan dalam bekas yang kecil sajalah. Okey, cikgu. Okey. Dan uh, untuk dia punya tangki eh kalau Sean boleh perhatikan dia bahagian atas ni adalah bahagian tangki. Ya. Yeah. Okey bahagian tangki ini okey cikgu dah pun tebuk dua lubang. Ah okey. Ah ha, cikgu tunjukkan sikitlah eh. Okey kamera. Ah, okey ada dua dapat. lubang di bahagian dalam. Okey. Okey ha, sebenarnya kita tunjukkan Uh, uh, kepada penonton di rumah juga eh yeah. okay, ada dua lubang ini yeah. uh, fungsi dia ataupun rasionalnya kenapa kita hasilkan dua lubang ini yeah. sebab kita nak alirkan air daripada tangki ke yeah. tingkat yang pertama ini yeah. dan juga di bahagian bawah ah so mereka menggunakan ataupun dua lubang tersebut setiap lubang tu untuk setiap a uh... Saluran, so, yang lah, ah, saluran yang berbeza. Okay, saluran yeah. yang berbeza. Okey, baik itu. Sebenarnya tak ada masalah kalau kita gunakan saluran yang sama juga. Ah, yeah. Kan sebab ini adalah model uh, water for life. Ah, kan? yeah. uh, jadi model ini sebenarnya uh, showing kita hasilkan sebab bertepatan uh, bertepatanlah dengan konsep stem at studio pada hari ini ah, kan. Ya yeah, betul uh, Sebab yeah. kita perlukan uh, engineering ataupun kita perlukan uh, kemahiran untuk membina sesuatu. Ah ya yeah, cikgu. Okey berdasarkan konsep sains. Okey cikgu. Okey. Okay. Jadi uh, seterusnya okey tadi kan dia, kita dah tengok bahagian tangki ini. Okey yeah. bahagian tangki ini kita akan isikan dengan air. Yeah. Tapi uh, untuk isikan air secara terus macam tak bolehlah, kan. Ah. Jadi kita perlukan sumber air ini. Ah macam okay? macam lakaran kita tadi cikgu. Yeah, kalau daripada kita tengok sumber lakaran air, itu, daripada hmm. sumber air dia akan masuk ke tangki baru saja akan disalurkan ke setiap tingkat itu. betul okay, jadi baik. itulah matlamat ataupun objektif kita pada hari ini insya oh, okey baik baik, baik. okey carinya cukup mudah yeah? di mana kita perlukan sumber air uh, dan juga pam air kalau kita perhatikan gambar rajah tadi kan oh, kita ada oh. pam air kan oh, ah yeah, ya betul Ha, kita ada pam air di mana pam air tersebut fungsinya adalah untuk mengepam air daripada sumber air ini. Ya. Yeah. Okey, jadi cikgu tunjukkan pada Sean, ini adalah pam air yang cikgu gunakan. Ah, right? Yang okay. akan kita gunakanlah. Okey, ah pam air ini, okey, ah uh, saiz dia tidaklah terlalu besar. Okey. Okey, so saiz dia kecil memadai untuk mengepam air daripada uh, bawah ini ke atas inilah. Ah, okey cikgu. Kan? Okey. Okay. Jadi seterusnya, okey, cikgu nak minta bantuan Sean eh. Oh, saya cikgu. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Kan ah, Sean dengar je saya ah. bercakap <laughs> ni ah, Sean kena buat kerja sikitlah. Okey boleh cikgu kan? ya, okay, boleh. Boleh letakkan sini kejap. Alright okey Sean. Yeah. Kan tadi kita dah belajar kan dengan aktiviti penerokaan kita. Yeah. Okey kedudukan ataupun kedalaman akan mempengaruhi kita punya tekanan betul. Betul cikgu. Okey kalau Sean diberi pam air dekat mana agaknya kedudukan ataupun uh, apa pam air ini patut diletakkan? ke okay, berdasarkan aktiviti yang pertama cikgu mm -hmm. yang ada yang botol air dengan warna hijau warna, yeah. warna hijau air berwarna hijau cikgu dan lubang yang paling rendah iaitu lubang C uh, yang mempunyai kedalaman yang paling tinggi mm -hmm. uh, menghasilkan tekanan yang paling tinggi paling, so, besar, oleh, sekali. Uh, paling okay. besar sekali oleh itu uh, saya rasa saya cadangkan cikgu untuk meletakkan uh, pam air ini uh, di bahagian yang paling rendah ah betul ya betul, ke, ego? Yeah, betul. <laughs> yes pandai lah ni. Ah. Kan? Sebab cikgu lah saya jadi pandai. Okey. Ah, okay. ah okay. Silakan okay. cikgu. Boleh bagi pada saya ya? eh. Yeah. Okay, Jadi uh, ini saya akan masukkan yeah. di bahagian dalamlah ah, ataupun bahagian okay. paling rendah sekali. Paling rendah ya. Okay. Jadi seterusnya, okay, kita akan letakkan di sini sebagai sumber airnya. Okay, dan ini adalah model yang kita telah sediakan. Ooh ya. Yeah. Alright. Okay, Dan kita perlukan pipe kan ya. untuk mengepam air dalam ni masuk ke dalam tangki. Ah okey okay. Jadi, cikgu nak masukkan dalam tangki ini. Okey, right? Dan cikgu letakkan di Saya pump rasa ada dua sebab cikgu untuk meletakkan pam hmm. di bahagian bawah supaya contohnya kalau sumber Aha. air dia a uh, berkurangan cikgu Makanya kalau pam di sebelah atas dia tidak dapat mengepam air sebab mm -hmm. tak sampai dia punya tahapnya. Mm -hmm. Aa, kalau kita bandingkan ada dua sebablah bukan saja untuk tekanan air dan juga uh, disebabkan oleh dia punya paras airlah juga supaya mm. dapat juga uh, sampai betul? untuk mengepam air itu. ke sana. Betul itulah rasional dia kan. Ha yeah. jadi uh, untuk setiap rumah ataupun kediaman uh, apa rumah teres dua tingkat ini yeah. uh, inilah kaedah dia ataupun inilah cara ini sistem perpaipan yang digunakan. Okey, cikgu. Okey, Sean. Yeah. Okay, berbalik kepada sumber air kita ni. Okey, yeah. Sean perhatikan air yang kita gunakan ini yeah. uh, sedikit saja. Tak banyak pun kan? Ah, uh ah, -huh, cikgu, boleh tak kita tambahkan, cikgu? Boleh. Ah, okay. Itu sebab dia... itulah dia. adanya right, botol okay. uh, air yang yang telah pun disediakan ini. Eh. Yeah. Oh, okay. Jadi, cikgu nak tambahkanlah. Okay. Okay. Supaya uh, air yang ada dalam ini yeah. okay, jadi lebih banyak. Cikgu, ada tak sebab kenapa kita pilih warna hijau bukan warna merah, warna biru, warna Ah, tak ada lah saya favorite colour saya oh, hijau. Oh, okey okey, tapi kepada ah. mereka yang nak bina dekat rumah pun apa-apa warna pun boleh lah ye, cikgu. ah. Apa-apa ah. oh. warna pun boleh. Boleh gunakan warna merah, warna biru dan sebagainya. Kalau tak nak guna apa warna pun boleh, oh, boleh warna. lah. Okay. Cuma Cuma yang ini sebab bagi Ah, yeah. uh, kalau ada pewarna ni lebih menarik kan? Ah, Mulih kita kan. nampak aliran air dia Betul. warna hijau dan sebagainya, okay. kan? Okey kan. Okay. Ya, Jadi, a uh, cikgu dah pun sediakan macam ni. Jadi yeah. cikgu nak switch on lah ataupun okay. cikgu nak nyalakan eh. Okey, okay. cikgu nyalakan. O. Oh. Okay. oh nampak, nampak dah tak bergerak cikgu? Right. Ah okay. nampak tak air tersebut yeah. okey akan dipam dan akan masuk ke dalam tangki. Okey. Wei, right. ah dia tengah mengisi dah, tu. Dia tengah mengisilah air di dalam uh, apa tangki ni. Jadi tangki ini akan dipenuhi dengan Uh, air daripada sumber air. Ya cikgu. Ha uh, okey. Jadi sebabkan tangki cikgu ni besar Sean, ya. kan? Bekas makanan ini pun agak besar kan cikgu tak gunakan bekas makanan ini yang kecil. Ya. Jadi uh, dia mengambil masa sedikitlah ha. untuk mengisi sampai ke paras yang maksimum ya, betul ataupun ya. sampai penuh. Ya. Okay daripada sini. Okay, tapi kalau kita perhatikan uh, apa uh, flow ataupun aliran air yang yang dialirkan oleh pam ini ya. uh, agak sekata dan tidak terlalu laju dan ya. juga tidak terlalu perlahan kan depa ya. tekanan dia. Betul. Okey. Uh, seterusnya شلون okey yes. sebabkan uh, tangki ni mengambil masa sedikit kan yes. okey apa kata kalau kita isi sedikit air di dalam tangki ah, boleh ini? Cikgu. boleh yes. ke sebab konsep dia kita dah faham ya yes. kita kita uh -huh. macam apa tu fast forward lah eh, guys uh tu -huh. punya betul okey uh, jadi bila air ini dah air. di diisi ataupun memenuhi ruang tangki ini, kan yes. jadi apa yang akan berlaku adalah air tersebut akan dipindahkan ke bahagian bawah air ah. rumah teres ni. Okey, kan nampak ni. macam dah nak tutup bahagian lubang tu. Saya rasa dia ah. akan gali sedikitlah, okay. ego. Ah. sekarang ni ah, cikgu nak minta bantuan Sean lah. Ah, boleh ke? Cikgu. Cikgu. Okey, Sean isi kan ah, sikit okay. air dalam ni. Boleh dia. cikgu. Saya buat Boleh eh? Okey. Alright. Ah tadi sikit Jangan skip. tumpah. Ah, tumpah. Okey, ah itu dia. Okey. Ah, nak siapa ah, habiskan? Ha kan? ah, boleh. Tak ada okay. masalah kalau Sean nak habiskan pun ataupun nak letakkan separuh pun tak apa. Oh cikgu air dah mengalir. Okey, nampak tingkat tak? Dua ada, ya, tingkat dua dah ada air, Ego. Ya, yeah, tingkat dua dah ada air. Tingkat bawah pun dah ada air, betul? Betul, Ego. Ah, ha, maksudnya inilah yang akan kita terapkan dalam kalangan pelajar-pelajar uh, kita di sekolah, Sean. Dengan menggunakan konsep STEM. Ah. Ha. Di mana uh, kita menerapkan konsep STEM ini bukan sahaja belajar semata-mata apakah itu sains dan apakah itu tekanan. Ya, yeah, Cikgu. Tetapi mengaplikasikan ya. juga konsep uh, STEM ini di dalam kehidupan seharian mereka. Oh. Kan? Jadi apabila pelajar menghasilkan model uh, waterfall life eh yang saya tunjukkan ini yeah. okey pelajar mendapat um, manfaat di mana dia akan mengetahui konsep tekanan dengan lebih baik. Ha uh -huh, ya. Yeah. Kan betul yeah. tak Sean? Betul betul. Ha, kalau Sean uh, belajar konsep tekanan uh, dalam cecair yang biasa yeah. okay kita belajar saja mungkin kurang mungkin kurang ataupun kurang faham mungkin tak akan faham dengan lebih lah. Kalau, kalau kita buat macam ni memang saya dah automatik dah faham lagi ya, Betul kan? Uh, bagaimana cecair air ataupun tekanan dalam air tu boleh uh, difahami dengan lebih senang Hmm. Mm, Okey. So Okey, ha dah penuh ke tu? Ya. Yeah. Ha. Ah. Hampir penuh aku. Dah hampir penuh dah. Ha uh ah. -huh. Okey Chan. Ya cikgu, saya nak tanya ya kepada ya. mereka yang ada di rumah. Mungkin mereka nak nak bina uh, model hmm. ni di rumah, cikgu. Untuk hmm. membuat lubang tu macam mana nak buat, cikgu? Okey, uh, kalau untuk membina model ini di rumah kan. Yeah. Okey, uh, cikgu sarankan yeah. uh, boleh menggunakan paku dan okay. juga boleh menggunakan penukul lah. Okey, okay. hammer eh. Uh. Uh, tetapi make sure dengan pengawasan daripada orang yang lebih dewasa. Uh, ah, yalah. iyalah. Sebab bila benda paku tancam, dan juga kanku. hammer ni berbahaya uh. kan. Lah. Yeah, Jadi mungkin tidak sesuai ataupun Uh, ada berlaku kecederaan dan sebagainya uh, uh. jadi sebaik-baiknya kita cuba elakkanlah ya yeah, kan? betul uh. dan lagi satu saya nak tanya Cikgu mengambil masa yang berapa lama untuk menghasilkan model ni uh, sebenarnya untuk hasilkan model water for life ni yeah. tak tak lama pun uh, Sean yeah. saya dapat hasilkan dalam masa sehari in fact tak, tak sampai pun sehari tak ni, sampai sebenarnya. sehari ya? dalam dua jam pun saya dah boleh hasilkan uh. dan kalau Sean uh, perhatikan bekas makanan yang Cikgu guna ni dekat sini yeah. adalah bekas makanan yang terpakai. Ah, iyalah. Oke, okay. ah, cikgu ah. tak adalah gunakan bekas makanan yang baru. Hmm. Cikgu gunakan bekas makanan yang terpakai yeah. ah untuk menghasilkan model supaya pelajar-pelajar cikgu khususnya ah. dapat memahami konsep tekanan tersebut dengan lebih baik. Ya, yeah, betul itu dan uh, kepada mereka yang menonton di rumah ya biasanya hmm. uh, sumber air itu taklah dekat sangat dengan rumah ya tu biasanya hmm. kat jauh jauh, jauh sikitlah mungkin kat empangan ataupun dekat sungai ke apa-apa ha. biasanya jauh tapi yang ni ha, uh, sebagai model untuk Betul. menunjukkan konsepnyalah ha. so daripada ini, saya rasa um, rasanya boleh tak kita uh, selesaikan masalah yang dihadapi oleh encik. Ah, ha, berbalik itu. kepada masalah encik Hanizan tadi kan. Ya. Jadi encik Hanizan dia mengatakan bahawa ada masalah tekanan air di rumahnya. Ya. Okey. Jadi uh, encik Hanizan perlu pastikan apa Sean? Ya. Dia perlu pastikan kedudukan tangki dia berada dalam kedudukan yang betul, di kedudukan yang betul. Ya. Saiz paip yang digunakan oleh encik Hanizan di rumah juga adalah saiz paip yang sepatutnya uh, dapat menghasilkan tekanan yang maksimumlah ataupun ha. dapat menghasilkan tekanan yang besar. Okey. Jadi Encik Hanizan, uh, sekiranya Encik Hanizan menonton rancangan <laughs> uh, di Dedik TV ataupun Mahir uh, pada hari ini kan, okay. mungkin Encik Hanizan boleh uh, aplikasikan apa uh, kemahiran dan juga uh, apa konsep daripada penghasilan ya, yang model yang kan, kita buat pada hari okay. ini. Okey, bailah sebelum okay. kita pergi dengan lebih mendalam lagi apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Mahir di Dedik TV KPM. kembali semula menonton Mahir di Didik TV KPM bersama dengan saya, Sean Simon dan juga Cikgu Idril. Baiklah Cikgu, jom okay. kita teruskan ya pembelajaran kita hari ini. Okey, jom kita teruskan uh, apa Sean. Okey, untuk pembelajaran kita ataupun yeah. untuk sedikit lah apa ah, yang yeah, kita cikgu. dapat pada hari ini kan. Yeah. Okey, tadi berbalik kepada masalah kita ataupun main masalah kita lah yeah. di awal rancangan tadi di mana Encik Hanizan telah pun menulis tu surat kepada kita yeah, dan meminta pandangan kita untuk menyelesaikan masalah dia. Yeah. Dan kita dah pun membuat aktiviti penerokaan dan juga uh, membuat uh, model waterfall life ini ah, kan. Yeah. Okey, diharapkan dapat membantu Encik Hanizan lah. Yeah. Uh, tetapi uh, untuk saya buat rancang kau mainlah tak perlu sedikitlah kan ya, okey uh, tentang apakah yang boleh dilakukan oleh encik Anizan okey pertama sekali cadangan saya adalah uh, encik Anizan boleh memeriksa saiz paip dia ah, okey ya, uh, okay. terlebih dahulu encik Anizan boleh uh, memeriksa saiz paip dia di rumah okey periksa juga saiz tangki air saiz tangki air saiz tangki air mungkin ah, saiz tangki air di rumah dia kurang sesuai ataupun sedikit kecil yeah. jadi tekanan yang dihasilkan di rumah dia uh, rendah, ah rendah kan yeah, okey jadi yeah. ini adalah faktor yang kedua ke okay, uh, tengok ada ke tak penggunaan pam air misalnya ah, okey ha yeah, yeah. uh, di uh, apa di uh, syarikat bekalan air memang akan membekalkan air kan ke yeah. rumahnya Betul. tapi uh, cuba semak ataupun cuba periksa dengan yeah. syarikat bekalan air ada tak masalah dengan penggunaan pam air ah kan? okay, yeah. uh, dan yang ketiga adalah kedudukan tangki air kan kirakan yeah. tangki air yang perlu uh, Encik Anizan pastikan adalah uh, berada di bahagian atas. Yeah. Okey, uh, mungkin Encik Anizan uh, petang ni kan sementara menunggu waktu berbuka puasa, yeah. boleh lah panjat sekejap tengok <laughs> dekat atas kan yeah, uh, kedudukan tangki air dia macam mana. Yeah. Kan. Okey, okay. Uh, seterusnya Sean yeah, uh, boleh ke cikgu ke sana okay. untuk tunjukkan kepada penonton di rumah? Boleh cikgu silakan. Okay. taip pun ikut uh, sekali juga. Uh, silakan. Okey. Ah uh, dekat sini Sean. Yeah. Okey cikgu nak buat rumusan sikitlah. Okey apakah yang uh, telah pun kita pelajari pada hari ini kan dengan konsep STEM. Yeah. ataupun science, Teknologi, uh, engineering, engineering dan Mathematik. juga Matematik. Yeah. Okey. Nah, dekat sini Sean. Yeah. Okey kalau kita perhatikan ini adalah gambar empangan. Okey gambar empangan yang cikgu ambil ya. Eh, uh, kalau kita uh, perhatikan dekat sini empangan yang dibina di bahagian bawah ini, okey kawasan dia adalah kawasan ataupun uh, apa ketebalan empangan tersebut lebih tebal di bahagian bawah. Ya. Yeah. Uh, sebab untuk menampung sebenarnya tekanan yang besar. Ah ya yeah, betul ikut ha, soal lebih kan. rendah atau lebih mendalam lagi tinggi tekanan dia. Ya, yeah, jadi yeah. kalau air uh, untuk kita tampung air kan, jadi dekat bawah ini uh, perlu surface ataupun perlu uh, apa struktur yang lebih besar yeah. untuk menampung tekanan yang dihasilkan di empangan air. Right. Okey. Nah, seterusnya, okey, a cikgu serahkan pada Sean okay. lah. Okey, Okey, seterusnya kapal selam. Okey, kalau Sean boleh perhatikan kat sini, inilah gambar kapal selam, kan? Ah, kapal selam kebolehan dia adalah untuk menyelam ke dasar laut, yeah, kan? betul. Ya. Yeah. agak-agak Sean kenapa kapal selam boleh menyelam ke dasar laut? Um, oleh sebab dia dapat mengawal tekanan Uh, yang berada dalam kapal selam ha, betul betul, betul? Kan? Betul? Oh, betul okay sebab struktur <laughs> kapal selam dia. itu sendiri ya yeah. uh, uh, struktur kapal selam itu sendiri diperbuat daripada bahan ataupun besi yang sangat ah. kuat. Ah. dia tahan tekanan yeah. Okay, seterusnya kita ada suntikan intravena kalau Sean uh, pernah pergi ke hospital ke kan ada ah, yang ini. Uh, suntikan ini yeah. dimasukkan di dalam uh, tubuh badan manusia yeah. Okay, kedudukannya perlulah kedudukan yang tinggi sebab ah, betul. untuk menghasilkan tekanan yang besar. Uh -huh. Okay dan seterusnya, okay yang terakhir ni, cikgu nak tunjukkan pada Sean dan juga penonton di rumah, ini sebenarnya adalah sistem pipe air dalaman yang sebenarnya yeah. yang patut kita gunakan ataupun patut kita aplikasikan. Yeah. Okay di mana kalau Sean perhatikan di tingkat atas dan juga tingkat bawah ini, okay dia dihubungkan uh, oleh tangki, lah, tangki air ini kan. Uh -huh, yeah. Jadi uh, pipe Uh, awam akan mengalirkan ataupun uh, supply air tersebut yeah. dan akan dialirkan ke dalam tangki yeah, sebagai simpanan, okay dan seterusnya akan dialirkan ke tingkat atas dan juga tingkat bawah, okay. Ah. Uh, jadi inilah sepatutnya yang perlu diterapkan, okay, uh, ataupun yang perlu dirujuk oh, yeah. oleh Encik Hanizan tadi, ah, kan? masalah yeah. kita tadi lah, yeah, okay, uh, supaya uh, dapat uh, apa menyelesaikan masalah, okay. Okey cikgu. So boleh to boleh ah ah sebab cikgu dah dah habiskan uh, menerangkan hmm. aplikasi uh, hmm. untuk uh, apa yang kita belajar ni mungkin cikgu boleh berikan rumusan lagi sekali dan juga kata-kata nasihat boleh. kepada mereka yang mungkin uh, tak tak berapa faham ataupun mungkin mereka nak mentau, nak tahu dengan lebih mendalam lagi. Boleh. Silakan cikgu. Okey. Nah, untuk penonton di rumah khususnya uh, jika anda belajar uh, subjek fizik uh, physics dan juga sains khususnya eh dalam uh, subjek ataupun dalam uh, subtopik uh, tekanan dalam cecair tekanan dalam cecair itu bagi saya sangat menarik sure. yeah. dia ada banyak sangat aplikasi yang boleh kita gunakan antaranya adalah dengan menghasilkan model water for life ini ah, okay yeah. uh, dan sentiasa terapkan elemen stem dalam uh, pembelajaran kita supaya elemen stem ini uh, bukan sahaja dapat membantu pelajar yeah. tetapi pembelajaran tersebut akan jadi lebih menarik yeah. kan uh, yeah. dengan adanya sains Uh, teknologi, okay, engineering dan juga matematik. Ah, okay. Uh, jadi di sini uh, bila kita dapat terapkan uh, empat elemen tadi yeah. uh, empat elemen STEM ni uh -huh. uh, di dalam pengajaran dan juga pembelajarannya yeah, uh, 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 murid-murid dan juga para guru uh, pembelajaran tersebut akan jadi lebih menyeronokkan yeah. dan juga dalam masa yang sama objektif akan tercapai itu yang paling penting. Yeah betul tu. Okey, kasih cikgu uh, dan terima kasih sekali lagi atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini ya, cikgu idul dan kepada mereka yes, yang menonton di yes. rumah, pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penularan COVID-19. Dan Kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di Mahi di Duit TV KPM. Kita berjumpa lagi. Bye.